Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Saya Muhammad Azli Hakim bin Muhammad Saidi, pelajar bagi program sarjana muda perubatan dan sains kesihatan dengan kepujian, kampus Kota Baru Nombor matrik 960228035583001. Okey, video pada kali ini bagi membentangkan tugasan untuk subjek MPU3182 penghayatan etika dan peradaban dunia. Okey, terlebih dahulu saya ingin mengucapkan terima kasih kepada pengajar saya iaitu Puan Rusniati Mahyadin, keluarga saya dan sahabat semua yang banyak membantu saya dalam menyiapkan tugasan ini. Okey, pada kali ini kita akan membincangkan hak asasi manusia yang dijamin dalam perlembagaan Persekutuan Malaysia. Fokus kita adalah memahami hak-hak ini, bagaimana ia diaplikasikan dalam kehidupan seharian serta kepentingan melindungi dan menegakkan hak-hak ini demi kesejahteraan masyarakat dan negara kita, Malaysia. Okey, dan objektif pembentangan ini adalah untuk memahami hak asasi manusia yang dijamin oleh perlembagaan persekutuan, melihat bagaimana hak ini diamalkan dalam kehidupan harian dan meningkatkan kesedaran kita tentang kepentingan perlembagaan dalam melindungi hak rakyat Malaysia. Memahami hak ini penting untuk memastikan keadilan dan kesejahteraan masyarakat. Pengenalan Perlembagaan Persekutuan ialah undang-undang tertinggi negara yang menetapkan hak rakyat dan struktur pemerintahan. Bahagian 2 Perlembagaan Persekutuan memperuntukkan kebebasan asasi untuk melindungi rakyat daripada sebarang penyalahgunaan kuasa. Ini termasuk kebebasan bersuara, beragama, mendapatkan pendidikan serta hak terhadap harta yang akan kita bincangkan pada kali ini. Hak Asasi 1, perkara 10. Perkara 10 perlembagaan persekutuan menjamin hak kebebasan bersuara, berhimpun dan menyertai persatuan. Rakyat berhak menyuarakan pendapat secara terbuka, menyertai perhimpunan secara aman serta menubuhkan persatuan atau organisasi. Walaupun terdapat batasan tertentu demi keselamatan negara, hak ini tetap penting dalam memastikan kebebasan demokrasi di Malaysia. Contoh situasi yang berkaitan dengan hak ini dapat dilihat dalam demonstrasi aman, kebebasan media dan kewujudan NGO di negara kita. Sebagai contoh, rakyat boleh mengadakan tunjuk perasaan untuk menuntut sebarang keadilan. Selain itu, hak untuk menulis dan bersuara di media sosial membolehkan individu menyuarakan pandangan tanpa sebarang sekatan yang tidak munasabah. Hak asasi kedua, perkara sebelas. Perkara 11 memberikan kebebasan kepada setiap individu untuk mengganut dan mengamalkan agama masing-masing. Tidak boleh ada sebarang paksaan dalam memilih agama dan kerajaan bertanggungjawab memastikan hak ini dilindungi. Walaupun Islam adalah agama rasmi negara Malaysia, kebebasan agama bagi pengganut lain tetap dijamin oleh Perlembagaan Persekutuan. Contoh perlaksanaan hak ini ialah kebebasan beribadat di masjid, gereja dan kuil tanpa sebaran gangguan. Syarikat juga tidak boleh mendiskriminasikan pekerja berdasarkan agama. Tambahan pula, kerajaan memastikan kebebasan ini dihormati dengan membenarkan perayaan keagamaan berlangsung dengan aman dan harmoni di negara kita, Malaysia. Hak asasi ketiga, perkara 12. Perkara 12 memastikan hak pendidikan untuk semua lapisan masyarakat Malaysia tanpa diskriminasi. Pendidikan rendah dan menengah wajib disediakan oleh kerajaan. Tiada sesiapa boleh dinafikan pendidikan hanya kerana agama, bangsa ataupun status sosial. Pendidikan berkualiti adalah asas kemajuan negara dan perlu diakses oleh semua tanpa pengecualian. Contoh hak ini ialah sekolah kerajaan yang menawarkan pendidikan percuma, biasiswa untuk pelajar miskin serta kemudahan bagi pelajar kurang upaya OKU. Pelajar berhak mendapat akses kepada pembelajaran berkualiti tanpa diskriminasi. Kerajaan juga memastikan dasar pendidikan yang adil bagi semua kaum dan golongan di Malaysia. Hak asasi keempat, perkara 13. Perkara 13 menjamin hak rakyat untuk memiliki dan mengurus harta benda tanpa campur tangan yang tidak sah. Kerajaan tidak boleh merampas harta individu tanpa pampasan yang adil. Ini memastikan hak pemilikan dilindungi dan rakyat dapat menjalankan aktiviti ekonomi mereka dengan selamat dan terjamin. Contoh Hak ini dapat dilihat dalam perlindungan terhadap pencerobohan rumah dan tanah. Jika kerajaan ingin mengambil tanah untuk pembangunan awam, pemilik harus diberikan pampasan yang setimpal. Selain itu, hak warisan harta juga dijamin, membolehkan rakyat mewarisi dan mengurus aset keluarga tanpa sebarang penindasan. Kesimpulannya, perlembagaan persekutuan memastikan hak kebebasan rakyat mengelakkan penyalahgunaan kuasa dan menjamin kesejahteraan masyarakat berpanjangan. Hak ini seperti kebebasan bersuara, beragama, mendapatkan pendidikan dan pemilikan harta penting untuk membentuk masyarakat adil dan demokratik. Oleh itu, kita perlu memahami dan mempertahankan hak ini demi kestabilan negara kita Malaysia. Okey, macam mana? Semoga video pada kali ini akan memberi manfaat untuk kita semua. Insya-Allah semoga berjumpa lagi. Assalamualaikum dan bye-bye.